gadis kah? Abu nama nuti pol pisin gadis banyak kamu bilang. Jumar kok abang mesti sih bang gadis sama nasi. Gadis ani dia bu malah tu. Malah cuma aja tu. Tadi yang dia nara. Tapi di gadis sih bang mukar gara mana mal tadi sih? Ada matang? Bas bola tak tu nak tu? Mufuran deh bas bola. Baka kan ada simpel konsen. Mereka kata semua tu. Jangan. Si mal gua tu wajib dia mana baka dai malik amne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dufto tak kabajam tu tak iya kau naga faya jurtu sen je chan naga kau tinggal terabbi. Armal kau batin tu je cung kesan dulu. Yo erga kali dengar dia tiak kesini sini fi al tu le. Ada singgul aja lah. Sini darah tu le. Garu orang cara cara. Video semua dalam gusan nanti ala di ma. Je al tu pasport ni jalan usi te. Bocah saja lah erga kali dengar dia tiak ini. Amma garu. Yo kameramani video fi jira. Kamu cara jadi. Am shan tak pulak dia Chal tu, wan isin tato, mesha gurat dek gaba. Chal tu wan isin tato wajing illa lah. Garu, wan cik ugam itu berangki asman isin itu mah. Tuftu tak kau jutu tak iya. Hake gizi isin itu nak wajing tu lah. Amma af kamera, loh panen jira alat jalu gua berbade. Yo yo kini mana tafti yo kini nak wajing gaba ti. Arah, macam arah saya usi buat cise asman berangki tu ulle tihima. Tuftu tak kau jam tu ni kene. Yo alat tiu dah lagam video. Sekiranya, akasi orang tua tak macam tu, tapi ya kamera iPhone ni, suatu no dalamnya. Enak agak rumah video, kena tinjau jin tura asman kerap video tu. Kamera mana ni di sini, laki mesah gurat dek gaba, nauji gaba tu, nauji ganimba tu kalau malam tu, asman subscribe like kurang juga sini aja na. Apa tu? Ini apa? Ugur dia macam jelas ingat tak? Sedem tak, sedem tu bukan sedem ingat sedem dulu lagi sih mera. Kenapa dia tak? Gadis buat apa? Kadang orang mana gel tak kerana mana? Gadis kan? Abu nama nuti pol pisin gadis banyak macam. Jumar kok abang mesti sih bang gadis mana? Gadis ani dia bu malah tu. Malah cuma aja tu. Tadi dia ni nara. Tapi gadis sih bang mukar kerana mana mal tadi sih? Anu, ada sabar je. Sabar kor. Mal kor. Abu nama nuti pol payah kan ni mata. Akan orang berjaya jalan tu boleh mata. Oi, mana kamu? Dan ada isu? Dapat emak tang? Bas bola tak tu nak urut tu? Mufuran deh bas bola. Baka kan ada simpel konsen. Mereka kata semua tu. Dan si mal gua tu wajib dia menebak kadai malik amne. Aku nak nulara yang ramah tak? Malik amne jib. Tidak isu kan? Dan ada isi, siapa? Mukar wajib dia menebak kadai malik amne. Aku nak isi dia megat isi. Dikin dia tak? Salah tu kan ni lalang lah. Dikin dia tak lah lebam buat badi mati dan nama dia ujit tak. Gadis. Gadis kan sedih susi kabin si iya sikap si saya kan ni mo. Mana kan? Sikap si saya ulan dim. Tadi ni tak. Gadis si dia emang nama ambas kan ni kera itu. Ya. Dia. Kalau dah emang dia. Ada emang dia mon dah emang gadis si dia marta tu yuk. Fit. Ya fit kalau bersung. Mana? Gadis. Gadis tak? Iya. Lalu makan apa? Halalu nanti aku dah siap makan. Jangan dalam istilah sedem terdalam nama istilah mira. Yang kalau kita buat tak artinya kan buat. Kenapa di? Wajib dalam sini lagi dalam tu nih. Dalam sini apa? Dalam kami lebih wajib dalam kami. Wajib kami ada pun agak disi orang bos sesi nasi kami dalam. Mana mana kul. Nasi bos agak disi. Mana mana kul jadi. Mana tu kul kami tak boleh agak disi. Kamu kau baju? Mali. Nolam nak kena betul nolam. Bang, kita asal ni. Borsa sih di sini on dia apa? Borsa fedah? Mal gua tak borsa. Kena di sini.
Benda ni kan dia. Mana si kapsi sana yo tu bukus. Mana lagi? Gadis. Mana lagi? Mana lagi? Kau kerana mana galah bom merah si. Tahu kan nari si? Nanti nak. Kan nari. Good. Abu nak apa kawan? Hebat. Mana ni? Mana ni? Ada apa nama brand kita telaga? Ini kesamaan nanti. Ini dia macam ni kawan lagi tu jiba, kan? Video sekarang tak kurang kira kira tu. Kurang kira kan ada lagi anak ni mungkin. Alas. Kamu? Mana mana pergi je cak. Ini orang tu fakta kaji tu tak kena ni bocil sudah juga, bon ni. Yo, ini lihat video. What? Mana tu? Dem siapa kamu sedih? Mana nilai nak tarik jah? Semua orang video anda laga jero, sudi dia mak. Kita nanti baik, kita tuai pun anda bini. Orang kisah dah lagi, amma le orang kisah dah lagi. Kenapa angkai usah robo? Robo kaya sedih ini tini kamera mana video video jero orang tu tak kau tu kaya video pun ya. In daerah sejari nama net kau lupa? Ah, ilala nama ba ba ilah batin ilala. Net kau tu kaya share nak kau. Ah, semua isil le ni. Refah ni, mereka zaman kau tu mana? Yo sini tu like subscribe gula. Agar video perlu tu boleh 3 minit ti. Negatif tu rasa ni jah. Orang tu tu tak kaba jam tu ni muktar tu subscribe ikut mak. Ibu nak cakap mana tak tu. Ibu nak masuk lagi. Kan dua belas. Dua belas. Dah masuk lagi. Dah masuk lagi. Jangan kau. Hah? Nampak ni ben. Jangan mat. Ben. Ben tu lepas. Hati nampu tiga pas nanti. Hei. Lepas. Enak tu, tu tak kau jatuh tak kena fakta video. Nega.